Okey, Assalamualaikum semua. Okey, hari ni Hakim nak pergi makan mencelup di kapal Hakim dah. Jadi kapal dekat je. Sampai itu saja. Okey, so sebelum itu jangan lupa subscribe, share, like, komen. Okey, kita layan dulu. YouTube ke apa pun. Kita layan itu dulu deh. Bye. Okey guys, sebelum kita nak gerak tu, jangan lupa lah tutup belakang pintu gapo dekat gapo. Dah tutup belakang. Okey, pintu kedua kita tutup dulu. Ni pintu kedua dah. Ni pintu di dapur. Ini dia kucing arwan. Arwan nak sangat. Guys, kita sampai di kerja. Hari ni Okey guys, kita berada dalam channel Kim minuman guys. Seperti atau adik akan buat challenge makan Maggi soup. Okey, ini dah dia bagi sikit dah. Sedap ni guys. Okey, sama. Ini tengah dia deh. Baik. Okey, sama kita deh. Belah dulu. Okey. Dan garpu. Okey. Jom. Kita makan deh. Ya, kita buat box kamera. Maaflah kamera tak ya. Tak mampu beli kamera ni. Betul. Terfikir lagi. Duh. Okey, nak bagi tahu ni. Harga dia murah je. Tak mahal pun. Harga dia RM3. RM3. Lagi sedap memang sedap lah. Lagi sedap tulus dan mulus dan tertulus. Tulus dan tertulus. Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Panasnya. Okey, ni pun banyak dah ni. Okey, kita buka kamera. Maklum lah guys, bukanya kamera ni dah.
Ai tak boleh kena. Habis kan? Dia perlu bagi ubah. Okey. Aku pun tak sempat banyak. Jangan lupa
follow YouTube Hakim dah sekarang. Sampai 10,000 subscriber guys. Bye. Sampai 10,000 subscriber. Okey. Bye-bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi di video episod akan datang. Kan. Terima kasih.